tetapi komitmen saya sebagai ahli parlimen ya, adalah untuk memastikan bahawa ada kestabilan khususnya di dalam parlimen.大马民主联合阵线 MUDA 多次申请加入希盟，但希盟方面一直都没有回应。接下来的六州选举， MUDA 是否愿意为希盟助力呢？ Tadi saya telah pun berbincang dengan pihak yang berhormat Perdana Menteri dan kita nantikan pertemuan untuk bincangkan perkara ini. Tapi selalunya isu ini lebih baik kita selesaikan secara dalaman. Tetapi komitmen saya sebagai ahli parlimen ya, adalah untuk memastikan bahawa ada kestabilan khususnya di dalam parlimen. I think that question is best asked towards the PH leadership. As everyone is aware, we have already forwarded our letter three times. I think the response is best to them. But let us not cloud what has happened today. I think it's a good sign, if anything. I think the fact that we are invited to be a part of this event, but above and beyond that, to ensure that we focus on policy reforms in helping the lives of the average Malaysian. Alhamdulillah, saya rasa program hari ini berjalan dengan baik yang menunjukkan bahawa kerajaan perpaduan adalah kerajaan yang stabil ya, dan kita perlu memastikan bahawa pelbagai persekutuan diangkat bersama, pastikan bahawa demokrasi terus subur, dan dengan kestabilan ini kita dapat memberikan fokus utama dalam membela rakyat, memastikan bahawa hak anak muda dalam bab pekerjaan, isu pengangkutan awam, perubahan iklim dapat diberikan penekanan utama. Saya rasa dalam bab ini, let us all focus on moving forward. Daripada kita hanya menoleh ke belakang saja, kita perlu fokus untuk bergerak ke hadapan. Bagaimana kita nak bantu rakyat tangani isu kos hari hidup, bagaimana kita nak bantu rakyat pastikan isu pekerjaan ya, yang berkualiti baik, isu perubahan iklim, isu pengangkutan awam, ini wajib diberikan keutamaan. So let's move forward. I think the message today is, let us move forward together.